Jawatan Fungsi Tetap. Yang berbahagia Tan Sri Dato' Badruddin bin Amiruddin menang tanpa bertanding. Dato' Sri Muhammad Najib Tun Abdul Razak menang tanpa bertanding. Untuk calon timbalan presiden, Yang Amat Berhormat Tan Sri Dato' Sri Haji Muhyiddin Yassin menang tanpa bertanding. Naib Presiden Dato' Sri Syafiq bin Abdul. Calon 04, Yang Berhormat Tan Sri Dato' Muhammad Isa bin Samad. Calon 05, Yang Amat Berhormat Datuk Paduka Mukhris bin Mahathir. Yang ke-6, calon kawan lama juga. Yang Berhormat ataupun Yang Berbahagia Senator Datuk Sri Wira Muhammad Ali Rastam. Pengerusi tetap. Calonnya Datuk Tan Sri Nafsiah Umar menang tanpa bertanding. Jawatan Timbalan Pengerusi Tetap Pergerakan Wanita ada dua calon. 01, Datuk Sharifah Aminah B binti Said Muhammad. 02, Datuk Mastika Junaidah binti Husin. Ketua Pergerakan Wanita ada tiga calon. 01, Datuk Sri Syahrizad binti Abdul Jalil dari wilayah Persekutuan. 02, Puan Raihan binti Sulaiman dari Kedah. 03, Yang Berhormat Datuk Maznah binti Mazlan dari Pahang. Jawatan Naib Ketua Pergerakan Wanita ada dua calon. 01, Yang Berhormat Datuk Suraya binti Yaakob dari Kedah. 03, Yang Berhormat Datuk Azizah Dun dari Sabah. Mempertahankan jawatan Yang Berhormat Saudara Khairi Jamaluddin Abu Bakar. Beliau tidak dapat hadir dan sampaikan salam dan memohon sokongan daripada rakan-rakan Pergerakan Pemuda UMNO Wilayah Persekutuan. Calon 02, Saudara Said Rosli bin Said Harman. Calon 03, Saudara Akram Shah Muammar Ubaidah bin Sanusi. Calon 04, Saudara Irwan Ambak bin Khalid Izhar. Dan calon 05, Saudara Abdul Karim bin Ali. Ketua Pergerakan Puteri UMNO Malaysia. Sabar. Calon yang pertama, Mars Emiyati binti Samsudin daripada Negeri Melaka, nombor calon 01. Calon yang kedua, Saudari Jamilah Hanim binti Osman daripada Negeri Selangor.